berada di kawasan dekat habis dalam Aerong Kandang. Dan Moon next akan mendapatkan first blood sebentar tadi. Dan Moon terpaksa dikorbankan terlebih dahulu. Kena. Sekali lagi next on fire sekarang ini. Cuba nak menjatuhkan Chico tapi memberikan sedikit poking. Bukan sedikit sebenarnya, banyak poking damage ke atas Chico sebentar tadi. Sekejap, saya tak pasti berapakah peratusan hit rate untuk Abyssal Aeronic, tapi saya pasti lebih daripada 70%. Dan sekarang ni fokus diberikan kepada bahagian bottom. Dengan formis, tiada masalah untuk menghadapi Yuzong di sini. Masih lagi boleh sustain. Tetapi di kawasan jungle, Michael sekali lagi melakukan tugasnya mengganggu Chico. Louis telah pun tiba. Oh, tapi Chico terpaksa ke belakang, tak boleh nak memulakan buff ini. Iwan akan cuba menghalau Nyx dan juga itu dia Louis dibantu oleh Formis sebentar ini berjaya mencapai satu ketika kapal dalam menggunakan blood dagger form Chico. Mungkin akan dijatuhkan. Ya, akan dijatuhkan dan double kill untuk Cabral sebentar tadi. X-Ray berjaya mendapatkan satu kill pembalasan ke atas Michael, tapi kemenangan yang lebih besar untuk pasukan DreamX berjaya menjatuhkan dua hero iaitu Chico dan juga Iwan sebentar tadi. Dan Moon sebentar tadi cubaan untuk mencolek buff purple diganggu oleh Nyx. Iwan telah pun tiba untuk menyelamatkan Moon. Dan pada minit yang ketiga, kita melihat tidak jauh perbezaan gol. Hanyalah 400 sahaja di antara kedua-dua pasukan. Ke pula 3 untuk pasukan DreamHack, 2 untuk pasukan Todak. Nampaknya untuk game yang kedua ini, kedua-dua pasukan bermain dengan lebih agresif lagi, Adin. Dan sekarang ini, kita memberikan fokus kepada bahagian mid lane. Iwan ditemui oleh Nyx. Namun begitu, bukanlah target yang diingini oleh pasukan DreamHack. Moon membuka meter shower hanyalah untuk menghabiskan minion wave sahaja. Kabal bertemu dengan Formis di bahagian bottom lane. Todak seperti akan melakukan rotasi kepada bahagian bottom lane, tetapi Michael mencari. Oh, Tertali yang cantik menangkap Michael. Adakah cukup damage? Ya, cukuplah. Kalau ada 4 orang di situ, Michael pasti akan dijatuhkan oleh pasukan Todak. Membolehkan Chico untuk mendapatkan Turtle ini. Tapi Cabral datang. Louis berada di kawasan yang berdekatan. Phantom Execution sebentar tadi telah dibuka Chico. Terus Chico diberikan fokus. Chico akan jatuh buat sekali lagi ke tangan Cabral dan Formis. Satu pembalasan kill yang baik berjaya menjatuhkan Louis. Jadi dua jungler untuk pasukan masing-masing berjaya dijatuhkan oleh kedua-dua pasukan ini. Dan masih lagi seimbang 4K berbalas 4K. Michael menemui Moon tetapi tiada follow up di sini. Di mana Iwan telah pun tiba. Oh, Michael satu kesilapan kerana ahli-ahli pasukan Todak telah bersiap sedia untuk membantu Moon sebentar tadi. Satu rotasi yang baik didatangi oleh X-Ray. Moon berlegar-legar di kawasan mid ini, cuba mengelak Abyssal Arrow daripada Nyx. Dapat Chico walaupun telah dijatuhkan, dia tidak tetap mengalah untuk menjatuhkan Turtle. Tapi pasukan DreamHack telah bersiap sedia. Homies hampir ditangkap oleh Iwan tapi tidak berjaya sekarang ini. Kita nampak Michael akan masuk menjatuhkan Iwan terlebih dahulu. Formis mungkin akan jadi masa serang tapi tidak. Cantik Wrath of Tyrant daripada Formis diikuti dengan Moon. X-Ray datang daripada tepi. Brave Spider dibuka. Louis pula sekarang mungkin akan dijatuhkan namun berjaya untuk melarikan diri. Lancelot itu, Cabral berada di atas X-Ray sekarang ini, cuba mengeluarkan seberapa banyak damage yang dia mampu. Tapi X-Ray begitu kebal, begitu kuat. Adakah dia boleh melarikan diri? Jawapannya ya. Walau bagaimanapun, Homies berjaya menjatuhkan bottom turret sebentar tadi. Dan itu yang pertama, Formis ditemui oleh Louis. Formis cantik berjaya stun ke atas Louis tetapi tidak cukup damage untuk melarikan diri sebentar tadi. Kemas sebenarnya daripada Formis. Kalaulah ada sedikit lebih damage tadi, pastinya Louis akan dijatuhkan. Chico dicari. Oh, pantas Chico. Fast hand untuk melarikan diri daripada Michael. Tapi Iwan terpaksa makan Abyssal Arrow tapi sempat juga menggunakan link seperti tadi. Chico cuba nak menjatuhkan Chico. Michael tetapi Chico macam Chico dia masuk ke dalam sorak kerana dia akan dijatuhkan oleh Homies sebentar tadi. Sayang sekali daripada Chico.
terlampau nafsu untuk menjatuhkan Abyssal Arrow. Michael satu lagi Abyssal Arrow kena Louis. Dekat Thomas. Tiga hero datang. Louis daripada belakang puncher dibuka. Phantom execution juga tapi tak cukup. Four miss. Begitu keras, begitu tebal kulitnya sekarang ni. Louis terpaksa melarikan diri terlebih dahulu. Iwan berada di kawasan yang berdekatan. Begitu juga X-Ray. Tapi abang. Oh, habis error. Oh, tak kena. Mana kala dia apa melakukan sebagai botol. Pick and pressure memaksa pasukan Tonda untuk datang melakukan pertahanan. Tetapi sekarang ni khabar mungkin terperangkap. Black Dragon Farm perlu dibuka. Alamak. Tak terkena Fatalink daripada Iwan sebentar tadi. Sayang sekali kerana Chabral berjaya menggunakan Flicker, namun Black Dagger Fortran ada dibuka tapi Turtle berjaya diambil oleh Louis sebentar tadi. Karakuri X-Ray perlu berhati-hati, adanya Mark Crossbow of Tank tapi tidak akan dipakai oleh Homies. Buat masa kini pada minit yang ketujuh, kita melihat di mana Todak yang berada di bahagian hadapan daripada segi kill 7 berbalas dengan 6 untuk pasukan DreamHack. Begitu juga dengan gol, 1000 gol sahaja yang memisahkan dua pasukan ini. Dan begitu kita melihat DreamHack yang lebih selesa untuk bergerak dengan sangat-sangat agresif di bahagian top lane, di mana X-Ray telah pun diberikan asakan oleh pasukan DreamHack sebentar tadi. Dan nampaknya disengage telah pun dilakukan. Mereka tidak ingin untuk meneruskan team fight. Tetapi X-Ray, X-Ray satu lawan tiga tak cukup untuk mempertahankan diri dia. Walau bagaimanapun Michael jatuh ke tangan Moon. Meteor Shower yang begitu sakit daripada Moon sebentar tadi. Jadi satu untuk satu di Jiko. Top lane sebentar tadi. Jiko ditangkap oleh naga hitam Moon ini. Dan juga Iwan sebentar tadi dijatuhkan oleh Louis Peacock yang begitu baik daripada pasukan DreamHack ini. Homies telah berjaya menjatuhkan top turret dan mungkin akan mendapatkan dua turret di sini. Tapi tidak, dia akan melarikan diri terlebih dahulu. Moon akan gunakan sedaya upaya dia untuk clear minion di kawasan tengah di bottom lane. Chabral berhadapan dengan Formis, sukar sedikit nak menjatuhkan Balor ini. Begitu keras, begitu kuat sebenarnya sekarang Karakuri. Chabral cuba sedaya upaya knockout telah diberi tapi bantuan datang. Abyssal Arrow juga tadi tak terkena. Formis sempat menggunakan Wrath of Tyrant tapi Michael datang campakkan digunakan. Oh, cantik Balor ini daripada Iwan. Manakah bombay datangnya Chico mendapatkan double kill. Dia ikuti dengan Moon sekarang ini. Jantik sekali pasukan Toda memberikan serangan balas ke atas DreamHack, memberikan Chiku triple kill. Ini dia, kita nampak Iwan datang pop terus tarik ke belakang. Chiku datang tusuk ke hati pasukan Brazil ini dan terus mendapatkan triple kill Karakuri. Dan sekarang ini lock telah pun digunakan oleh pasukan Toda, akan berjaya diambil tanpa gangguan daripada pasukan DreamHack. Tetapi Toda perlu berhati-hati di sini Adit, kerana saya pasti Homies sangat-sangat bebas daripada tadi mendapatkan farm dan juga level yang diperlukan. Saya risau jika 1-1 telah pun dapatkan power spike yang diperlukan, semakin lama semakin sukar Toda untuk mendapatkan kemenangan dan mungkin sejarah akan berulang kembali di mana DreamHack akan berjaya mendapatkan comeback pada fasa late game nanti. Lord untuk pasukan Todak telah pun hidup dalam perjalanan di bahagian mid lane. Mereka perlu menggunakan Lord ni sebaik yang mungkin, menghabiskan sebanyaknya turret milik pasukan DreamHack. Dan sekarang ini DreamHack memberikan fokus kepada bahagian mid lane. Moon dengan Meteor Shower telah pun dibuka. Tiada team fight yang akan dimulakan kerana DreamHack memberikan fokus untuk memberikan pertahanan di kawasan inhibitor turret sahaja. Todak pula akan menghabiskan semua turret di bahagian luar buat masa kini, di mana Formace pula yang akan memberikan pressure di bahagian top lane. Ya, sebenarnya bijak daripada pasukan Todak. Mereka tahu mereka tak boleh bernafsu sangat untuk cuba menjatuhkan inhibitor turret. Mereka hanya mendapatkan turret di luar base pasukan DreamHack dan terkena ke atas Formace, tapi tidak akan ada follow up untuk memberikan sedikit vision saja. Dan itu dia vision paling besar yang anda boleh buka, iaitu Mountain Shocker daripada Chiku sebentar tadi. Tapi kalau kita balik semula kepada team fight yang di mana Chiku dapatkan triple kill, itu team fight yang sangat-sangat diperlukan oleh pasukan Toda untuk memberikan sedikit ruang bernafas. Dan ini dia item yang telah disiapkan sebentar tadi. Karena kita tanya Homies dah ada
Demon Hunter Swipe. Dah ada Corrosion Sight dan juga Wind Talker. Jadi begitu sakit damage yang pasti akan dikeluarkan oleh Homies ini sebentar nanti. Pastukan Toda daripada Homies akan melakukan attacking ataupun pencurian buff purple ini. Walau bagaimanapun, Dreamax telah bersiap sedia di kawasan bush. Lebih-lebih lagi, Michael berada di hadapan, tetapi pencurian itu tak akan diganggu langsung oleh pasukan Dreamax. Sekali lagi, saya tak tahulah berapa percentage Nyx punya episode hari ini. Memang tinggi, ya? Sangat-sangat tinggi. Dia tadi kena je. Dia tadi kena saja. Dan sekarang ni, pasukan Todak perlu bermain dengan berdisiplin. Begitu juga dengan pasukan Dreamax. Todak perlu memastikan di mana mereka perlu melakukan combo wombo sekali lagi. Mereka ada Iwan yang menggunakan Atlas, adanya Fatal Link. Mereka ada Formaze yang menggunakan Belleric, adanya Wrath of Dryad. Di mana AOE CC yang betul-betul besar. Dan ketika perkataan tersebut berlaku, tetapi sampai sebentar Mundi kejar. Mito Shower dibuka untuk menghantar balik Luis. Pembalasan yang cantik daripada Moon sebentar tadi menghukum Luis. Dan sekarang ni datang rakan-rakan memberikan sedikit bantuan. Michael, adakah dia akan dijatuhkan? Namun tidak, Homies akan mengeluarkan sedikit sebanyak damage. Tapi Moon dia pandai, dia lari diri. Lepas tu dia kata, oh kau nak kejar aku? Ha, makan ni Mito Shower tepat kena dekat Lancelot tadi. Dan sekarang ni dengan ketiadaan Luis, tetapi Todak sangat berdisiplin, tidak ingin memaksa untuk menghabiskan game buat masa kini kerana minion tiada di bahagian top dan juga mid, tetapi ada minion di bahagian bottom ini. Mereka mungkin ingin mencari satu lagi pick off. Homies pergi kepada bahagian hadapan. Mito Shower telah pun dah dibuka. Iwan dapat satu tarikan untuk ketiga. Percayaan ditangkap oleh Iwan sebentar tadi. Terus mara sekarang ini pasukan Toda menjatuhkan Homies dan juga Inix. Ini satu peluang keemasan untuk pasukan Toda terus mara di bahagian bawah mendapatkan inhibitor turret terlebih dahulu. Tapi mereka tidak ingin melakukan kesilapan yang sama. Mereka akan terus pulang untuk menunggu Lord yang akan muncul dalam 5 saat sahaja lagi. Karakuri, itulah yang diperlukan oleh pasukan Toda. Combo Wombo, Atlas dan juga Belleric. Di mana selepas itu, Chiku nak masuk boleh, X-Ray nak masuk boleh, Moon nak buka Mito Shower daripada belakang pun boleh. Luminous Lord telah pun yang dimulakan. Michael berada kepada bahagian hadapan, tetapi rasanya mereka tidak akan mengambil risiko di sini. Cubaan untuk mencolek Lord ini, dan dengan begitu sahaja Toda berjaya mendapatkan Lord yang kedua ini. Dan sekarang ini Dreamax dengan satu inhibitor turret telah pun dijatuhkan di bahagian bottom lane sebentar tadi. Mereka perlu melakukan pertahanan, mampu ataupun tidak, kerana perlu diingatkan kebanyakan daripada ahli pasukan Dreamax adalah single target. Michael, Wanwan, Selena dan juga Lancelot. Mereka tidak mempunyai banyak kemampuan ataupun skill set untuk clearkan minion wave dengan cepat, dan mungkin dengan bantuan Luminous Lord ini Todak boleh mencari kemenangan. Tetapi combo wombo pasukan Todak sekali lagi perlu terjadi. Yep, benar sekali. Formaze ditugaskan di bahagian atas untuk menolak minion terus masuk ke dalam base pasukan Dreamax, manakala kita nampak Lord telah muncul di bahagian bawah ini. Top turret diberikan sedikit serangan oleh minion-minion pasukan Toda. Tapi kita lihat di mid lane, kita lihat Iwan Moon telah menggunakan Meteor Shower untuk menggunakan sedikit sebanyak damage. Michael terus ke hadapan, tetapi tidak akan berkurang kesan. Tapi di belakang Homies dikejar oleh Acid. Tapi Lord akan terus letak Crystal Heal untuk Chiku. Double kill sebenarnya sebentar tadi. Tinggal saja Homies dan juga Nyx, tapi tidak mencukupi pasukan Toda akan mendapatkan kemenangan ini ke atas.